Video kali ini kita nak share tentang authoring system. Tadi baru ada habis kelas. So hari ini punya kelas briefly tentang course information, kemudian introduction sikit tentang Animate CC. Then video kali ini kita nak buat tentang ini ah, Animate basic activities resting man. Okay, so kita boleh click dekat situ. Alright, ni ada video dia, kita boleh tengok sekejap. Okay, ini dia gunakan flash. So dia akan import dulu gambar resting, lepas tu trace bitmap. Dia akan tukarkan jadi kartun. Kalau ada yang berlubang-lubang tu, kita kena sambungkan benda pen. Sambungkan dulu supaya tak ada yang terkeluar nanti bila kita tuang paint bucket. So boleh tuang, boleh colorkan. Okay, kita cepat-cepatkan. Boleh colour baju dia hijau, kain pelikat dia biru, bantal dia purple, lantai dia warna, katil dia warna biru, dan dinding dia warna kelabu. Okay, bila dah siap, nanti boleh siap. Okay, so kita minimize ni. Kita download dulu gambar resting ni. Okay, tadi kita dah download gambar resting man ni. Lepas tu kita boleh buka Adobe Animate. Dia punya huruf EN. Okay, akan ada loading page dia, tunggu sekejap. Okay, yang ini kita boleh skip tutorial. Kemudian kita pilih canvas. Lepas tu bila canvas, dia akan auto pilihkan 550 dengan 400. Seterusnya kita pergi ke file. Lepas tu kita pergi import, import to stage. Kita ambil gambar rest tadi tu, click open. So dah ada dah gambar kita dekat belah tengah ni. Next, kita pergi dekat modify. Kita pilih bitmap. Kita ambil trace bitmap. Modify, bitmap, trace bitmap. Kemudian, setting ni biar saja, click OK. Right, bila dah ok macam gini, kita boleh adjust dia punya resolution. Kita nak besarkan sikit. Ok, kemudian kita pergi tengok dekat bahagian pencil. Dekat bahagian baju ni, kita boleh sambungkan lukisan dia. Dekat mana lagi yang kita kena sambungkan? Ok, ni dekat bantal ni, kena sambungkan lukisan dia. Supaya semua ni dah cantik, dah kemas. Ok, bila dah kemas, kita pergi gerakkan mouse kita pergi dekat tong cat ni, paint bucket. Paint bucket, kemudian kita boleh pilih colour. Pilih colour dekat belah mana? Ni fill. Ok, dekat belah fill kita ambil colour kulit. Kulit orang ni mungkin warna gelap-gelap sikit ni. Ok, warna coklat, warna apa ni? Warna kulit dia kot. Lepas tu kita boleh gerakkan mouse kita, kita tuang dekat tangan dia. Lepas tu tuang dekat, oops, kalau salah boleh tekan Ctrl Z. Oops, salah lagi. Okay, pastikan kita adjust lah mouse kita eh. Tak nak ada yang terkeluar. Okay, cat tangan dia. Cat tangan dia. Kalau rasa nak zoom, kita boleh tekan Ctrl. Lepas tu dekat mouse kita boleh zoom in. Scroll kan dia punya roda tu. Klik, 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 klik. Okay, dekat muka dia dah. Dekat telinga dia sikit. Dekat leher dia sikit. Dekat badan dia, perut dia nampak sikit. Tangan dia, lengan. Okay, dekat mana ni? Dekat kepala dia. Telinga dia sikit, telinga dia sikit. Tangan dia lagi sikit. Telinga belah sini. Telinga belah sini. Okay dah. Alright. Okay, seterusnya kita nak tukar colour baju. Baju dia ni, kita bagi warna warna pink lah. Baju, okay, dah cantik. Cadar dia, kita nak ambil warna hijau sikit ke? Hijau cair. Okay, cadar kiri, cadar kanan. Oops, okay, nampak tak? Bila ada problem macam ni, maksudnya ada sambungan dia yang tak tutup. Maksudnya dekat belah sini lah. So, belah sini kita kena ambil pensel. So, kita kena tutupkan garisan dia.
Yang ini pun sama, kena tutupkan garisan dia. Okey, bila dah tutup, cuba kita ambil tongcat balik, kita tuang balik hijau. Ha, jadi okey, seterusnya bantal. Bantal dia warna biru. Biru, kita ambil biru gelap-gelap sikit. Okey, tuang dekat bahagian bantal, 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 bantal. Okey, tepi bantal ni kita nak warna biru cair. Bantal, bantal. Okey, dah selesai. Next, dekat bahagian kain pelikat. Kain pelikat kita ambil colour coklat. Coklat gelap. Okey, ni pun coklat gelap, coklat gelap. Bahagian tengah coklat gelap. Okey, kita buat checkered lah mungkin. Alright. Payah juga ni, checkered kan dia. Okey, boleh lah. Lepas tu kita ambil colour yang cair-cair sikit untuk mana yang baki-baki dia. Ha, boleh lah. Okey, dah selesai. Lepas tu dekat tepi dia ni. Tepi dia ni katakanlah lantai dia rumah warna kuning-kuning sikit. Tak nak. Kita nak warna warna kelabu gelap. Okey. Kelabu gelap dekat simen ni. Okey, kalau ada benda yang kecil tu kita boleh zoom. Okey, dah selesai. Okey ke gambar ni? Boleh kot. Okey. Dan bahagian mata dia kita mungkin boleh ambil oops. Bahagian mata dia mungkin boleh ambil colour coklat yang gelap sikit. Coklat yang gelap. Sebab dia tengah tidur. Okey, dah. Right. Bila dah selesai, kita pergi dekat bahagian file. Kita boleh pilih save as. Kemudian kita boleh tuliskan. Ini adalah bitmap tracing resmen. Kemudian kita save dekat desktop. Klik save. Alright, bila dah siap, kita pergi dekat ni. Pilih subjek. Kemudian kita pergi dekat bahagian assignment. Sesi hands-on, pertemuan pertama. Klik dekat belah situ. Kemudian 26 Oktober, hands-on, resting man. Okay, kita tengok kawan-kawan kita. Ha, ni, wow. Cantiknya color-color. Warna pelangi. Oh, ni kami buat cantik warna hijau. Checkered dia warna hijau jadi. Ha, Ming Hui buat color kuning. Good, good, good. Wah, ini Cik Hafiz. Ui, merah dengan hitam dia punya checkered dia. Yang ini kenapa Nabila punya tak jadi? Okey, tak apa. So, cara kita nak ni, pilih dekat atas sekali, klik reply. Kemudian kita ambil advance. Kemudian boleh drag and drop. Okey, kita klik dekat sini, kita cari upload a file. Choose file, pilih dekat bahagian desktop. Mana desktop? Okey, desktop. Pilih bitmap tracing, tracing map. Okey, kemudian upload this file, my bitmap tracing. Post to forum. Tak jadi ya. Oh, mungkin kena masukkan gambar juga. Okey, tak apa. Kita boleh edit. Kita tak nak sekadar tu, kita masukkan gambar sekali. So, gambar kita buka balik dekat dari sini. Kita nak 100% show frame. Lepas tu kita screenshot dia. Alright, bila dah siap, paste kat sini. Huh, boleh lah. Kemudian save changes. Belasalah. Apa boleh buat, jalan aja. Okay, itu saja video kali ini. Assalamualaikum.